Oh, daripada stadium pun ada tu. Hmm, kereta. Aku ada C4. Target sighted. Enemy contact. Just inbound. Enemy UAV overhead. Charge blood. Ke belakang. You eliminated the most wanted target. Ke belakang ni. Dia gelap. Melayu. Solid work so far. Ramai sini. Target sighted. Kat Sopi tu, kat Jas tu. Siapa? Kat orang. Oh, geng tadi ya ni. Yang most wanted ni. Allahu Akbar. Dia jawab je tadi. Airstrike, you are cleared hot. This is Striker 3-1, good copy. Back in, man. No hits on that run. Assault rifle marked. Api, belakang ada kereta, Api. Right here. Marking hostile enemy vehicle. Enemy vehicle. Charge blunt. You can win this. Have my revenge. Have eyes on A station. Bye. Open. Oh, yeah, cari bom. Tapi aku balik masuk. Nampak tak bawah jembatan tu? Tak, dah tutup. Kau punya mungkin boleh. Belakang. Set and rally point. Asyik. Gas is closing in. Relocating the safe zone. 421, 421. 421. Ni seorang. Gas is moving. Tak nampak, tak nampak. Eh, jangan gaduh. I'm moving. Jadi aku mati you. 211 bit. 211 bit. Sekali. Kau mati betul. Sopi. Okay. Ah. Damage. Kau nampak nampak. Dia dah naik atas bukit seorang. Seorang naik bukit, seorang dekat ni. Biar dia orang gaduh, Bik. Biar dia orang gaduh. Okey, Bik. Kau pergi kiri. Oi, tak jadi bertukar kepada apa? C4.
Kami hitam. Kami hitam.